Red! 26!
incomplete. Set. 4-6. 4-6. 24. Put. Incomplete. Four. Red. Blue. Hut. Set. 5. 4. 4. 24. Hut. Four, blue, hut. Incomplete. Set. 4-5. Four. Green. 34. Hut. Set. Hut. 25. Blue. Hut. It's good. Four. Set. 24. 44. Four, 30, 5, blue, put. Incomplete.
25. Incomplete. Set. 26. Hut. It's good. Complete. Four. Offside. Set.
24, 24, 26. Incomplete. Set. 35. Blue. What? Incomplete. Incomplete. Set. 45. Set. 24. Red. 24. 24. It's good.
24. 44. Putt. Incomplete. Set. 4. Putt. Incomplete. Complete. Five. Put.
incomplete. Set. 24. Hut. Four. Hut. 4, 5, hut.
25.
four. Incomplete. It's good. Four. Complete. Set. 34. Hut. Incomplete. Four, 30, 4, 30, 30. Four.
25! 34! Hut! Set! 4! 24! Hut! 4! 34! 46! 5! Hut! Incomplete.
complete. Set. 45. 24. Incomplete. Set. 45. 34. 24. Incomplete. Set. 45. Red. 30. Hut. Incomplete. Set. Hut. 26. 24. Incomplete. Set. 4. Incomplete. Set. Blue. 44. 36. Four.
30. Six. Hut. Green. Hut. Hut!
20. 5. It's good. Sick!
Incomplete. Set. 20. Blue.
4, 40. Huh? Incomplete. Set. Huh? It's good. Complete.
30. Oh.
4! 20! Hut!
complete.
4! Incomplete. Set. 20. Incomplete. No good. Set. 4 4 34 24.
25. Hut. 34. Hut. Set. 4. 5.